Mantap works. Mr. Sky. Dah dapat ikan eh.勾力，在这，不要放太紧的。你这样呢，新的保密了，蛮大。有这不像不像那什么的。Non-stop。baby shark 啊，把钉呢？不会停的，我这个。慢慢玩呢。1000 SP， 哎哇 ，acid。伊拉没有了。该打理的男包，那 main top player。伊拉 ，out of shape。Going ha, keluar lagi, tak ada berhenti, tali yang nampak, mantap.
你要过去人家那边了，人家那边有一处啊。Còn mẹ con. Có cái abo á? À, mới xin 1.000. Bos mà ta lo ai. Từ từ. Mẹ nó có nhiều roti à? Roti. Mẹ con à, mẹ con cái gì? Halo saja. 6 pound eh tarik. Mekong ah, Mekong. Mekong ya. Kuat. Ni pada berhenti. Oh, dah dekat 8 minit video. 8 minit eh? Ha. Layan. Asin naik juga. Asin naik juga. Ya. Tempat tu boleh pump ha. Ya, belum sih. Langsung tak boleh pump. Ya, lagi ya, tozi ha, nampak. Nampak manco. Tinggal sang ha, tuca. Mantap deh. Mega size.你要看浮球啊，还是用浮球？这个湄公啊，应该是湄公啊，你看这出的。 Lali jauh ni lah. Dah 10 minit lah. Still fighting lagi. Memang susah nak kontrol. Mekong lah. Tapi pao cia sui cia lah. Thank you.
riang kau sah. Sao playa, sao playa. Ya tengi de. Sorry ya. Lagi keluar. Dia mana lari? Sini lari. Dia, saya cuba bagi dia lari sana. Lari sana ni jauh kau lah. Kau cik apa ni? Ah, ni kau ni cek kau cik apa ni? Dia pahal kau apa ni? Cek kau cik apa ni? Yuh sop ni. ไปกันแค่ใส่แต่งไว้ เข้าไปยังเข้าไปอ่ะ他这都给了不了。 很小只，很小只，七八斤了，七八斤了，给，把它。